Ya, assalamualaikum dan selamat siang. Tak boleh cakap pagi tengah hari petang. Selamat siang. Hari ni siang . Waktu di Malaysia. My first video and my first channel untuk korang review bambangan Japan . Bambangan Japan. Okey, sekarang ni kita review untuk Karoseria. Ramai orang tak nak pakai Japan Braille pasal dia punya language memang Japan . So agak galak sikit dia memakai. Sebenarnya sound system dia sedap. Kalau nak tahu sound system dia sedap sebenarnya, siapa pernah pakai dia tahulah, dia takkan tukar lah player lain, dia mesti nak Japan juga. So sekarang pun dah senang, Google Translate dah boleh direct translator menggunakan kamera. Okay, tak apa, dengan tidak membuang masa lagi, kita review untuk Avic RZ22 Avic RZ22. Okay, Avic RZ22 Karos Japan, ori. Memang ori lah, bukan Karos yang jual kat Lazada . Karos ori. Okay, sekarang ni kita set dekat dalam kereta yang pakai sound system semua Alpine. Okay, sound system semua Alpine kecuali player saja. Player RZ22 ni dia hanya boleh baca CD saja. Dia tak boleh baca DVD. Dia baca CD saja. So SD card dia ada, USB ada, auxiliary untuk audio video dia ada. FM, AM, FM standard lah. Dia gunakan untuk Japan punya. So siapa ada, siapa tahu FM converter, ada tu jenis. Kotak mancis satu dengan yang display satu. Okay, boleh pilih nombor satu. Sebenarnya kotak pancing pun lagi elok. So kita guna tuning dari FM Japan ni lah, daripada player. Tak perlu tekan-tekan button. So ada yang tak nak, dia akan menggunakan button, dia akan menggunakan FM converter yang ada display. Okay, mari kita review . Okay, ni semua dia punya output je. Alright, dia tak ada bluetooth. Okay, ini map. Ini map dia . Okay, ini AV boleh off. Okay, dia senyap. Satu, lepas tu kadang-kadang orang cakap payah kan, screen ni dua si menyala je. So kita tekan ni lama-lama, so dia akan padam. So screen display tak ada, tapi still lagi radio ataupun apa-apa media yang berjalan dia tetap akan berfungsi. Cuma screen dia akan blank. Okay, kita tekan balik. Okay, kita try SD card ni. Dia boleh simpan video. SD card ni dia boleh simpan video . Bukan hanya lagu saja, dia sekali dengan video. Okay, ini video dia. Kita tukar ke audio. Alright. Okay, kita dengarkan sekejap. Alpine sound system ni complete. 4 pintu Alpine speaker, liner, Twitter Alpine. Underseat ada satu, underseat tebal. Alpine underseat tebal. So dengar bunyi . Cuba kita tukar ke music lain pula, tengok macam mana. Okay, kita try lagu yang hantar bass sikit. Sikit. Okay, ni Alpine ya. Alpine seat ni . Okay, semua dah setting. Okay, gain dia kita letak 75% ya. Pasal dalam ni pun ada setting . Kalau si player senang nak setting. Audio system ni senang setting. Kalau pandai setting memang cantik bunyi. Okey. Kita pergi ke menu asal dia balik. Okey, setting ni semua ada. Setting untuk pak. Semua ada. Ni semua dah diset . Dah diset untuk okey, equalizer dia, custom one, custom two, semua boleh custom balik. Lepas tu dia ada macam-macam lagi lah.
okey. Dia ada macam-macam lagi. Alright. Okey, yang ni dia punya, okey, kita letak yang, okey, yang ni yang lain. Ini depan saja full untuk music. Kita kuatkan sikit eh. Right, ini SD card kita boleh on, kita boleh on dia punya resolution untuk screen video, auxiliary, kalau nak on nak off boleh. Ni memang dah on, automatic on. Auxiliary, audio video eh, bukan audio saja, audio video. Okay. Right. Nampak. Nampak macam tak banyak function pasal dia bahasa Jepun. So, kalau setup dia memang cantik lah. Nah, ni semua dah bersetup. Right, semua dah bersetup. Language habis tukar. Jam dia boleh jalan kecuali kena pakai GPS dia. So dia akan awal sejam. Dia ikut Thailand paling dekat. Dia akan awal sejam. Okay. USB pun ada. So USB cable tak pasang. USB memang ada. So USB hanya baca untuk audio saja. SD card audio video boleh baca. Video biasa format dia, dia boleh baca AVI, WMV dan MP4. Tapi resolution dia jangan lebih daripada 720x480. Lebih daripada resolution tu dia takkan boleh baca. Ataupun nak selamat, kita letak 640x480 atau 640x360 resolution dia. Dengan format yang mana ada 3 format tu, insyaAllah semua boleh baca. Ya, yeah? Semua boleh baca. Jangan risau. So ini lagu dia. So seperti biasa, Alpine punya sound system dia lebih terang jelas. Eh, dia punya treble dia kuat. Untuk Alpine system. Okay, kita ada lagu rock pula. Tengah bunyi. Surround sikit ya. Bunyi surround. Alpine kalau pakai bunyi memang nampak surround. Memang dengar macam surround. Ha. Dia punya sound label dia. Sound label dia lain macam sikit. Alright. Okay. Mari kita eject apa yang ada dalam. SD card. Okay. Ini CD. Ini SD card. Dia boleh tampung sehingga 64 AZ22 dia boleh tampung sehingga 128 gig. 128 gig, one shot SD card ya. One shot SD card. Yang ini 16 gig. So yang ni ada sumbat dan kereta 16 gig SD card. So audio video semua boleh jalan. So kita tutup balik. Dah macam tu dah rupa dia. Alright. Okay. That's all for review today. Nanti kita akan review model high end ZH0007 yang punya HDMI dan dia boleh mirror link. Tapi dia kena ada modul mirror link ya. Yeah. Okay, stay tuned guys. Have a nice day.